plan. Vení, ¿qué? You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, Ramadan. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart it never dies. Oh, Ramadan. العمر جنبك وبرضه مايك
في الجنة تبقى معاه وحشنا يا رسول الله يا سيدنا شوقنا زاد والله مهما طول الغياب محمد مشتاق ده انا زاد في قلبي حنين ودموعي مالية العين طمعان بقالي سنين اني ازور المصطفى مرة اني ازور المصطفى مرة وحشنا يا رسول الله يا سيدنا شوقنا زاد والله مهما طول الغياب محمد مشتاق لك والله محمد قلبي عليك صلى Allah ya Allah kiya karo duk na kisi ko diya karo jo duniya ka malik hai khamoshi ka liya karo Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah kiya karo duk na kisi ko diya karo jo duniya ka malik hai khamoshi ka liya karo Allah ya Allah Allah ya Allah. Okey, baik. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Okey. Kita ada kelas pada malam ni. Okey semua. Sihat ke sihat semua? Kalau sihat, cekomen 2. Ha, nak tengok sihat ke tak ni. Alright, Sik kata 2. Syafiqah kata 2. Mantap Syafiqah. Kak Norita, wah Kak Norita join lah malam ni. Kak Norita komen 2. Tuan Saiful, Tuan Saiful. Assalamualaikum Tuan Saiful. Tuan Saiful komen 2. Alright, mantap. Su, Puan Aisyah komen 2, mantap lah, okay. So, tanpa membuang masa, kita buka majlis kita dengan surah Al-Fatihah.
Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Okay, baik. Alright. Okay, sebelum kita bermula kan, dalam kita punya bayu ni, kita ada satu culture tau. Dan kalau boleh, malam ni Syah nak bangkitkan culture tu, nak bangunkan culture tu. Jadi Syah nak minta kerjasama semua untuk open mic dan laungkan bangkit bersama-sama dengan Syah dalam kiraan tiga. Boleh ke boleh semua? Okay? Kalau boleh, alright. Dalam kiraan tiga, okay? Boleh. Satu, dua, tiga. Bangkit. Hey, mantap, mantap, mantap. Alhamdulillah. Bangkit. Oh, mantap lah Tuan Saiful. Mantap. Okay, baik. Okay, tanpa membuang masa. Sebelum tu, sebelum kita bermula, Syah nak pesan dua perkara, okay? Dua perkara. Yang pertama, ilmu itu ibarat air, okay? Ilmu itu ibarat air. Air hanya mengalir dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Kalau kita nak dapat ilmu pada malam ni, kita kena rendahkan diri kita. Alright? Itu yang pertama. Yang kedua, ilmu itu ibarat air juga. Okay? Air hanya mengalir ke tempat yang ada ruang. Kalau kita nak dapat ilmu pada malam ni, kita kena sediakan ruang. Okay? Kat mana? Dekat hati kita. Alright? Okay. Tanpa membuang masa, Syah menjemput Tuan Syed kita untuk mengajar, untuk berkongsi tentang kelas order sini ataupun cara-cara nak buat landing page. Okey, baik. Dipersilakan Tuan Syed. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Syah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua pada malam ni? Dah bersedia ke? Jadi pada malam ni, saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Syed Amirul, Syed Amirul Ridwan. So saya tim Bayu lah, saya marketing tim Bayu. Okay, pada malam ni kita akan belajar cara-cara setup order sini daripada A to Z. Okay, so siapa-siapa yang ada komputer yang tengah di depan laptop, boleh terus follow step saya ni, step by step ni yang saya akan tunjuk. Kita siapkan satu landing page pada malam ni. Okay? So, kalau dah bersedia, cuba komen satu-satu-satu-satu di ruangan chat cepat. Siapa yang dah bersedia? Komen sekarang. Alright. Okay, saya teruskan. Okay, agenda pada malam ni, kita akan belajar pengenalan kepada landing page ataupun ordersini.com. Okay, yang kedua, kita akan ajar cara nak daftar free account dekat ordersini.com. Okay, pemahaman tentang package, cara set up shipping, cara set up payment gateway, cara add product, cara buat link shortener dan explore marketplace dekat ordersini. Okay. Okay, landing page ni terangkan sikit, dia adalah sales person, kita nak menggantikan sales person. Okay, kalau method yang lama, kita reply WhatsApp. Okay, customer PM, lepas tu kita reply lah satu-satu. Setiap kali kalau ada 100 orang PM, yang itulah kita duk reply, ulang dan ulang. Kalau 100 orang PM serentak, saya berminat dengan produk Bayu. Kalau 1 orang PM, macam mana kita nak reply satu-satu? Tangan dah macam sotong kan, nak reply. Oh, banyak tangan. Okay, so inilah tujuan landing page lah. Jadi landing page ni nak menggantikan sales person tu. Kita nak automation kan. Kita nak automation kan cara closing. Okay, dengan menggunakan satu sales page. Satu page saja dia boleh tahu apa itu Bayu. Bayu keluarkan produk apa, apa kelebihan produk Bayu, semua testimoni dia tahu semua. Lepas tu dia boleh check out terus. Dia boleh add to cart dan check out. Okay.
Okay, seterusnya. Okay, landing page ni dia ada macam-macam jenis lah. Dia ada macam-macam jenis. Dia ada order sini, ada on pay, ada easy store, sales kit, Shopeegram, whatsapp.me. So semua ni benda yang sama, landing page. Kalau tak guna laptop boleh ke? Ha, boleh, tak ada masalah. Tapi rugilah kita nak buat on the spot ni. Ha, kalau kalau tunggu esok baru nak buat, takut lupa. Ha, jadi kalau kita terus buat, terus dapat manfaatkan cara. Okay, boleh terus tanya. So kalau ada apa-apa soalan, boleh interact saya, buka mic dan terus tanya saja. Ha, tak perlu, kalau boleh, kalau takut saya tak tertengok chat lah. Ha, okay. Ha, jadi semua ni adalah landing page. So landing page yang kita akan cerita pada malam ni adalah order sini. Ha, order sini. So semua ni tujuan yang sama lah. Tujuan ada kan sales page. Alright. So contoh landing page. Saya akan tunjuk contoh landing page. Kalau tengok dekat sini, ni adalah contoh landing page Bayu. Bayu Kelulut lah yang HQ-nya. Okay. Ini kalau bentuk desktop. Kalau bentuk mobile, saya tunjuk. Ini adalah bentuk mobile. Okay. So pelanggan akan tahulah daripada awal sampai sampai akhir, sampai testimoni. Semua video-video kita boleh add. Testimoni-testimoni pelanggan. Semua kita boleh tambah dekat sini. Okay, dia boleh tekan buy now. Dia boleh pilih produk apa yang dia nak, dia suka. Dia add to cart, dia isi nama apa semua. Pilih shipping. Lepas tu boleh bayar secara online. Tak perlu lagi kita reply seorang-seorang. Dia boleh buat online. Secara online. Ni yang orang tengah buat sekarang ni lah. So zaman sekarang ni, zaman automation. Kita kena ikutlah peredaran zaman. So kalau reply WhatsApp tu boleh. Tapi kalau satu orang PM kita serentak. So dalam kajian ni ikut kita dalam satu masa satu hari tu boleh boleh WhatsApp dalam 30 orang je. 30 orang sahaja. Sebab apa? Kalau lebih tu memang penat lah nak reply seorang-seorang. Okay. Ni contoh landing page. Okay. So saya nak cerita sikit. So apa order sini ni, kalau kita pergi dekat ordersini.com/pricing ataupun kita tekan harga ni, kita boleh nampak lah dia punya package. Dia ada business iaitu free free account ni, live setahun. So tak perlu bayar bulanan lah. So dia ada package basic, package advance, package pro. So malam pada malam ni kita akan terangkan package free lah. So tak perlulah kita bayar apa-apa. Memang percuma. So saya nak terangkan sikit apa syarat-syarat ataupun dia punya term and condition lah untuk dapatkan account free ni. So dia dia kata kat sini tiada sebarang bayaran bulanan dikenakan. Tiada bayaran bulanan. Kita tak perlu bayar subscribe monthly. Okay. Semua bayaran daripada pembeli akan masuk ke akaun order sini terlebih dahulu dan akan diagihkan kepada penjual mengikut masa yang ditetapkan. So kalau kita guna free account ni dalam order sini, duit tu bila customer purchase, dia akan masuk dulu ke dalam akaun order sini. Okay. Lepas masuk dalam akaun order sini, so setiap Jumaat kita akan dapat settlement. Settlement akan dibuat setiap hari Jumaat. Okay. So semua bayaran dibuat melalui FPX online. So online banking lah. Mereka dah sediakan online banking ni, kita boleh guna sahaja. Okay. So dia akan charge RM2 setiap transaksi. Tak ada lah mereka bagi free lillahi ta'ala kan. Maksudnya mereka kena charge jugalah. Tidak mereka nak buat duit kat mana kan. Jadi dia pecah RM2 sahaja setiap order. So kalau kita ada 100 order yang masuk, so RM2 yang akan ditolak setiap
order tu. Okay. RM2 ni tidak mengira jumlah harga produk. So harga RM1,000 pun RM2 juga dia tolak. Harga RM1 pun dia RM2 saja dia tolak. Charge dia RM2 saja. Tak kira harga produk tu mahal ke murah ke, macam mana ke, RM2 saja dia tolak. Okey. Okey, bayaran settlement akan dibuat pembeli membuat pengesahan penerimaan produk. Jadi setelah macam mana settlement tu berlaku, setelah pembeli tu terima produk, so pembeli akan tekan macam Shopee lah, order receive. Contohnya kita tekan order receive tu, so barulah order sini akan release dia tu. Okay, kalau apa nama, pembeli tu tidak tekan order receive ke apa ke, dia akan sistem ni akan automatik dalam masa 7 hari tu dia akan set kan, duit kita masuk dalam akaun. Kalau lah pembeli tu barang dah sampai tapi pembeli tu tak update dalam sistem, jadi kalau pembeli tu tak update dalam sistem, 7 hari automatik masuk dalam akaun kita. Okay, alright. So ni antara senarai package lah. So kalau free ni dia unlimited product, kita boleh buat sales page tu berapa banyak yang kita suka. Unlimited. Free pun dia bagi unlimited. Unlimited client. Maksudnya customer pun unlimited. Unlimited order. Berapa banyak order pun free. Okay. Unlimited lah. Okay. Lepas tu Deliver Now ni untuk shipping integration. Weight based shipping. Quantity based shipping. Flat rate shipping. Selalu kita guna flat rate shipping lah. Okay. Built in payment gateway. Maksudnya depa dah ready made lah. Payment gateway kita tak perlu nak register lah apalah. Okay. Depa dah include sekali lah. Itu SMS marketing, affiliate system. Alright. Okay, nak daftar free. So guna link ini. Okay, saya bagi link ni. Kalau yang sekarang tengah depan laptop, boleh buat sekarang. Okay, saya bagi dekat ruangan chat. So boleh klik link tu dan terus boleh daftar lah. Okay. Okay, siapa yang dah klik link tu? Cuba komen 2-2-2-2-2. Cepat. Komen di ruangan chat 2-2-2-2. Okay, Chun. Jadi siapa yang dah klik tu, kita boleh register pada malam ni. Okey, saya tunjuk ah cara nak. Ya, Cik Ta. Ya, Puan. Cik Ta pula. Ya, Puan Norita, boleh saya bantu Puan? Okey. So, kalau semua dah di sini, kita register. So, saya tunjuk ah cara-cara nak register. Masukkan nama. Saya tunjuk contoh ni. Syed Amirul. Contoh, saya tak mahu saya Amirul, saya pun Super Shah. Super Shah. Tu saya masukkan email. Okay, saya masukkan email saya. Lepas tu saya masukkan nombor telefon. 017-545-2404. Contoh lah, saya beri contoh. Okay, saya masukkan password. Masukkan password sekali lagi. Tekan agree. Siapa dah sampai step ni? Cuba komen 1-1-1-1-1-1. Komen. Jadi dalam sesi ni kita kena berinteraksi ya. So semua saya nak make sure semua faham lah. Siapa dah siap? Boleh komen 1. Siapa dah siap? Tak faham? Cerita kat mana tak faham cerita? Panorita klik link yang saya bagi dekat ruangan chat tu. Ada saya bagi link kan dekat ruangan chat tu. Naklah data percuma order sini. Nampak tak? Nak klik kat mana? Saya ada copy link ni. Saya bagi dekat ruangan chat.
ataupun saya bagi dekat Syah, boleh copy bagi dekat WhatsApp dengan Telegram Syah. Syah, alright. Dengar tak Syah? Alright, dengar. Kejap. Okay. Jadi bila dah ni kita tekan agree term and condition ni, register now. Okay, klik sini register now. Alright, so kita dah siap dah satu account free untuk ordersini.com. Siapa dah nampak step ni? Okay. So kalau dah nampak step ni, okay, kita dah register lah. Nama Super Shah kat sini. Okay. So semua dah dapat ke? Sudah masuk. Alright. Alhamdulillah. Puan Aisyah. Okay. So kat sini kita tekan become a seller. Nampak tak? Become a seller. Ni account biasa saja. Sekadar apa kita register biasa. So kalau kita nak buat landing page, kita kena tekan sini become a seller. Okay, bila kita tekan become a seller, so dia ada package lah, macam-macam package. So apa yang kita perlu buat, kita ambil yang business free, kosong ringgit. Okay, business. Alright. So lepas tu kita tekan subscribe now. Okay, tekan subscribe now. Okay, so dia bagilah term and condition yang saya bagi tahu tadi. Okay, yang saya bagi tahu tadi. So masukkan ni, masukkan nama yang sebenar lah. Masukkan nama yang sebenar, Syah bin Rodi contoh. Okay, username kita boleh letak Syed Amirul ke, username untuk login. Okay, ni username untuk login, ni nama penuh kita, ni email yang kita akan login. So boleh guna dua-dua ni lah, nak login, nak login masuk dalam ni, boleh guna dua-dua link ni. Dekat sini kita akan log masuk kan. Ini dah auto login lah. Okay, masukkan password. Tadi kita dah masukkan password. Okay, ini nombor telefon kita. Pastikan kita masukkan nombor account. Nombor account ni penting lah untuk nanti dia pun nak buat settlement. Dia pun nak bayar duit orang order dekat kita tu. Nak bank in masuk dalam account kita, kita masukkan nombor account. Contoh. 12 digit. Okay. Ni nama. Okay. Ni nombor account. Ni nama account holder. Okay. Nama account holder ni bagi sama dengan ni lah, full name ni, Syah bin Rodi ni. Okay. Ni saya tunjuk contoh lah. Contoh. Okay, masukkan IC lah. Dia minta no IC ataupun SSN ataupun sendian bahat lah. So kalau kita tak ada SSN ataupun sendian bahat, masukkan IC saja. Okay, contohnya 99 10 02 50 54. Okay, siapa dah sampai di sini dah? Boleh isi tak? So, ada apa-apa tak faham, boleh terus tanya. Boleh terus buka mic dan terus tanya saya. Okay. So, dia perlu check semua box ni. Saya setuju dan memahami setiap yang berikut. Okay, wang dari pembeli akan dimasukkan ke gateway OCP terlebih dahulu. Okay, kita setujulah. OCP ni maksudnya payment gateway yang mereka bagi free lah, yang dah include dalam business punya package. Okay. Setiap transaksi yang berlaku akan dikenakan charge RM2. Setiap transaction, setiap order yang kita receive akan dikenakan RM2 per order. Okay. Kita check. Pembayaran wang kepada seller akan dibuat pada setiap hari Jumaat. So setiap hari Jumaat dia akan bank in. Setiap hari Jumaat dia akan bank in lah. Contoh kita dapat order hari Sabtu. So Jumaat minggu depan tu baru dapat. Contoh kita dapat order kan. Kita dapat order hari
hari Sabtu. Satu hari bulan. So payment tu akan dapat 7 hari bulan. Faham tak? Ha, kalau orang order tu hari Rabu, 5 hari bulan ni, so settlement akan dibuat 7 hari bulan. So setiap hari Jumaat ni, setiap hari Jumaat dia akan buat settlement lah. Faham kan? Okay. Kita check box ni. I understand and proceed. Click. So sila lengkapkan semula maklumat profil verifikasi untuk teruskan langgankan package. Oh, kena verify. Click to verify. Okay. Kita kena verify lah email kita. Okay, ni email saya yang saya guna tadi. Bila kita refresh ni, welcome to order sini. Nampak? Email verification. Dia minta email verification ni, kita klik. Verify the email. Ha, kita kena verify lah kalau kita nak langgan package tu. Alright. So kita dah ada satu account. Dah, kita dah verify lah email kita. So kita refresh sahaja dekat sini. Okay, email verify. Nombor telefon pun kena verify. Okay, nombor telefon pun kena verify. Click to verify. Please wait 1 minute to request new verification code. Ha, kena tunggu lah. Okay, siapa dah berjaya buat step semua step ni? Cuba komen 3, 3, 3, 3. Siapa dah berjaya? Faham tak? Because saya terlalu laju. Wow. Mantap Tuan Saiful. Mantap, mantap, mantap. Dia kena wait 1 minute pula. Okay. Kena request code. Verify OTP. Okay, masukkan OTP. Sekejap saya tengok OTP saya. Sekejap, saya tengok OTP dekat handset saya. Okay, sekejap. Kita tengok dulu OTP. Saya nak masukkan OTP saya. Okay, cantik. So siapa dah verify kedua-dua ni? Kalau dah verify, dia akan keluar macam saya ni lah. Verify. Verify. Okay. So tekan update lah. Kita refresh sahaja. Okay, kita mulakan step tadi, become a seller tadi. Kita pilih, kalau dah verify kedua-dua tu, kita ulang balik step yang tadi. Okay, term and condition ni kita agree. I understand and proceed. Subscription success. Success. Sekiranya ada soalan, okay. Siapa dah dapat page macam ni? Cuba komen. Empat. Cepat. Siapa dah dapat page macam ni? Subscription success. Oh, mantap, mantap, mantap. Puan Atika okey ke? Sedang tunggu verification. Okey. Tak apa, tak apa. Cik Ta okey ke? Tuan Muhammad. Tuan Muhammad. Boleh Encik faham tak Tuan Muhammad? Encik Syah ke? Encik Syah ke Encik Syah ni? Baru masuk. Encik Syah. Saya dekat bahagian become a seller. Lepas tu nak buat apa? Dia ada tulis total commission, pending commission, zero, paid commission. Oh, become a seller. Pergi tekan become a seller tu. Become a seller. Become seller. Okay, pilih, dah. Pilih business. Free. Yang dia tulis free tu. Okay, tu tekan subscribe now.
Okey, tak apa, tak apa. Boleh ke? Puan Norita? Dekat sini ada total to pay RM1,788. Apa tu? Itu untuk 12 bulan punya. Ha, tapi kita ambil business ni. Kalau tengok dekat screen saya ni, business free. Oh, okey. Ha. Okey. Ambil yang free ni. Untuk Pro OS ni memang RM1,788 lah. Okay. Okay, tak apa, saya teruskan dulu. Okay. Teruskan, oh, ni dia kena isi lah semua ni. Jadi enterprise, kalau ada SSM, kalau tak ada, hubung nombor IC saja. Saya tunjuk contoh. Company address, saya tunjuk contoh juga. Lepas tu upload logo ni nanti kita boleh buat kot. Kita tekan update. Successfully. Okay. Belum verified lagi. Tak apa puan. Tak apa puan. Puan tengok dulu apa yang saya nak tunjukkan ni. Tak verify tak apa. Nanti kita verify kan. Selepas ni. Okay. Puan tengok dulu. Jadi bila dah verify, dia akan keluar macam ni lah. Dia ada lifetime earning, monthly earning, total order, total buyer. Okay, paid commission, pending commission. So kita ada time, so setahun lah kita subscribe ni. Yang free ni, 364 hari. Okay, so barulah kita boleh edit-edit dekat sini. So pergi dekat account setting. Sesi ni dia kami record lah. Sesi ni kami record, so nanti boleh minta sesi recording dekat Supershah. Okay. Pergi dekat account setting, tekan shop category. Shop category. Okay. Tu kita boleh add kategori lah. Contohnya Bayu Honey. Okay, save. Okay, lepas kita save, kita tunjukkan. Tekan subkategori. Subkategori ni pun kita kena tulis. Contohnya madu kelulut 1 gram contoh. Tekan save. Okey. Ataupun kita tulis madu kelulut multifloral lah. Multifloral untuk kategori. Okey. So kategori ni kita boleh add lah sebanyak mana yang tuan-puan maulah. Kategori-kategori produk. So kalau madu-madu lah. Kalau produk be ready. Kalau BSO. So memudahkan kita nanti nak buat landing page. Okay. Okay, dah settle kita kategori. Okay, kita pergi pula dekat. Kita scroll bawah sikit. Kita pergi dekat shipping. Kita nak set shipping. Okay, nak set shipping pergi dekat sini. Kita pergi dekat flat rate. Kita nak pergi dekat flat rate. Okay, bila kita tekan dekat flat rate, kita akan nampak courier, zone dan price. So courier ni kita boleh pilih lah. Courier apa yang kita akan guna. Okay, contohnya HQ ada tawarkan JNT. So kita pilih lah JNT dekat sini. JNT. Choose zone, okay, Semenanjung contohnya. Semenanjung kita letak JNT lah ni RM6, RM6.5. So kita buat RM7. RM7 tambah dengan kos yang order sini tolak RM2. 7 tambah 2, 9. So kita tulis 9. Okay, kita add kos siap-siap lah kat sini. Lepas tu kita tekan add new. Okay, kita klik. So kita dah ada satu price untuk flat rate-nya, shipping. So senang lah kalau flat rate ni. Contoh, kalau kita HQ pun ada tawarkan untuk post laju. Post laju, kita pergi dekat, ikutlah, Semenanjung. Sama juga, RM9. Kita add new. Okay, siapa dah settle? Siapa, kalau yang belum verified tu, tengok saja dulu. So nanti boleh review balik video ni. Okay.
Okay, bila kita dah add shipping, kita dah settle lah. So kita boleh buat landing page. Kita dah boleh start lah. Kita pergi dekat product setting. Pergi dekat product setting, kita tekan add new. Okay, add new. Okay, kita kena enable dulu lah. E-commerce. E-commerce ni dia ada dekat sini tau. Account setting, e-commerce. E-commerce ni kita kena enable. Kalau kita nak buat landing page. Okay, save. Kita tekan add new. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Okay, so kita boleh add product. Kita boleh create satu landing page. Okay, e-commerce ni hanya untuk orang yang langgan langgan yang berbayar saja. So kalau yang free ni, kita hanya boleh pilih variation dengan digital. So tiket, service, membership ni, collection, semua kena berbayar. Okay. So macam mana contoh e-commerce ni? E-commerce ni macam ni. Inilah e-commerce. E-commerce ni kita boleh add to cart. Bawah ni ada description lah. Ada gambar-gambar, ada video penerangan kita tentang produk. So kat atas ni boleh add to cart. Inilah e-commerce. Ni function e-commerce. Kalau landing page macam ni. Satu page yang panjang, tak ada add to cart. Cuma dia ada buy now ni. Buy now. Tekan buy now baru boleh pergi beli. Kalau macam ni boleh terus select produk mana yang kita nak add to cart. Okay. Add to cart. Okay, kita dah add to cart, kita boleh check out lah. Alright. So saya teruskan. Kita pilih variation. Okay, bila dah pilih variation, kita wajib lah. Saya cakap wajib enable social proof ni. Social proof ni kalau untuk orang yang buat pembelian, dia akan keluar macam ni tau. Dia akan keluar pop-up. Pop-up dia macam mana? Ni macam ni. Pop-up yang sebelah kanan bawah ni. Amira bin Muhammad Zain dari Selangor telah membeli. Setiap dalam 1 minit, 2 minit dia akan keluar. Bila kita tekan buy now, nanti dia keluar lagi. Satu pop-up tu orang panggil social proof. Ni benda ni. Nur Hashimah Muhammad dari Selangor telah berjaya membeli bayu pelulut. Bla bla bla. Okay. Ni social proof. So kita enable, kita tekan on. Okay. So social support ni, saya sarankan tak perlu on lah. Sebab apa? Kita nak buat landing page ni sebab tak mau guna orang. Kita nak suruh robot ni yang ataupun sales page ni yang tolong buat duit untuk kita. Bukannya kita nak reply WhatsApp lagi. So saya cadangkan tak tick. Kalau tuan-puan nak tick pun boleh. Bila tuan-puan tick, apa yang akan berlaku? Dia akan keluar dekat bawah sekali. Okay. Contoh landing page ni kan. Ini page HQ. Dia akan keluar dekat sini. Kalau kita tekan WhatsApp. So tak perlulah. Kita tak mau close manual. Kita nak auto. So saya cadangkan tak payah on lah. Okay, dekat bawah-bawah ni biar. Tak ada apa pun. Okay, kita masukkan nama. Contohnya Bayu Kelulut. Ataupun promosi Tahun Baru Cina ni kan. Tahun Baru Cina yang nak berlaku ni. Hujung bulan ni. 2022. Bayu Kelulut. Solusi madu asli anda. Boleh je tulis apa-apa nama. So nama ni dia akan keluar dekat sini. Saya tunjuk lah. Nama ni dia akan keluar kat sini. Ni nama. Okay, product name akan keluar kat situ. Okay, SKU. SKU ni kita pilih, kita tekan yang warna kelabu ni. Biar dia auto je. Tak ada apa-apa pun yang tu. Okay, kategori ni wajib. Kategori yang kita add kategori tadilah. Kalau kita add tadi, bayu honey contohnya. Lepas tu, madu kelulut multiflora.
Okay, regular price. Regular price dan quantity ni biarkan kosong dulu. Regular price dengan quantity ni, kalau kita hanya nak jual satu produk saja. Kalau kita nak jual satu produk, kita boleh isi maklumat di sini. Tapi kalau landing page ni, kita nak buat untuk pelbagai SKU, pelbagai jenis produk macam ni, variation ni, kita tak payah isi dekat sini. Macam saya sekarang ni, saya nak buat variation. Banyak SKU yang saya nak guna. Okay? Alright. So, kita boleh letak cover photo. Yang ni landing page, thank you page, video URL ni, abaikan. Kalau tak ada, abaikan. So, tuan-tuan nanti boleh godek-godek sendirilah. Okay. So, saya tunjuk dulu cover page. Contohnya, saya ambil yang ni. Okay, ni cover page saya. Gambar mesti kurang daripada 2 MB. 2 MB. Apa-apa gambar pun yang dalam page order sini mesti kurang 2 MB. So, gambar, tiga gambar yang kat atas ni, dia akan keluar dekat sini. Atas sekali. Ni, tiga gambar. So, ni macam ni kita kami letak satu. Kalau ada tiga, dia ada next, next, next lah dekat sini. So, gambar ni adalah dekat atas sekali. Okay. Okay, product description. Sekarang ni kita nak letak lah. Apa product description. Kita nak terangkan apa dekat customer. Okay. So, function dia macam Microsoft Word, macam Google Doc sama. Okay, kita boleh contoh, saya buat contoh. Promosi, contoh. Promosi tahun baru Cina 2022. Bayu kelulut. Solusi madu asli anda. Nah, okay. Okay, kita boleh adjust tulisan ni. Nak bold ke? Kita nak nak buat tulisan ni besar pun boleh. Ni tulisan jadi besar. Okay. Kita nak realign. Bagi dia duduk tengah-tengah pun boleh. Dia macam Microsoft Word je. Kita boleh edit-edit. Okay. Contoh kita nak highlight pun boleh. Kalau kita nak highlight, kita tarik je. Lepas tu kita highlight. Nak warna apa, kita highlight. Tu highlight. Kalau kita nak padam, kita buat ni lah. Remove highlight. Dia hilang. Okay. Kalau kita tak mau highlight, kita hanya nak bagi background pun boleh. Ni background. Lebih kurang sama lah highlight dengan background. Okay. So ni gambar. So kita boleh tambah apa lagi dalam kita punya ni. Landing page. Ni step nak buat landing page lah. Ni so kita feature-feature dia lah. Nanti tuan-puan dan perempuan bila dah verified account, dah boleh buat sendiri dah. Contoh saya tambah gambar lagi. Saya nak tambah gambar ni, contoh. Saya ada infografik, saya nak tambah kat sini gambar. Itu cara tambah gambar lah. Okay. So gambar, kita boleh tambah apa lagi? Kita boleh tambah, kita nak tambah video. Okay, video, kalau order sini ni, dia boleh letak link saja. Link daripada YouTube. Contoh kita ada video YouTube. Ambil je video YouTube yang ada, yang company yang ada YouTube company. Search Bayu Kelulut. Okay, ni Bayu channel ni. Contoh kita nak ambil video yang pencerita TV tu. So kita ambil saja link kat atas ni. Copy. Kita paste balik. Kita paste, kita tekan save. Dah ada video. Okay. So macam tu nak add video. Okay. Alright. So kita boleh tambah apa lagi dekat landing page kita. So kita boleh buat link. Kita nak buat link macam mana? Contohlah. Kalau nak dapatkan
you perlu load. Ataupun kalau nak dapatkan produk by you, klik link, klik sini. Contohnya kita nak bagi huruf ni dia jadi link. So macam mana? Kita highlight ni, kita pergi dekat link ataupun kita tekan Ctrl K lah. Kalau nak, nak cepat, okay, tekan ni. Okay, link ni dah jadi, perkataan ni dah jadi untuk link lah. So kita nak link untuk dia check out. Contoh ni saya tunjuk contoh lah. Saya tunjuk contoh, kalau dia klik ni dia terus boleh beli. Okay, kita paste. Kita tekan save. Dia nak jadi biru dah. Ni apa? Produk ni apa, perkataan ni dah jadi biru. Okey. So apa lagi kita boleh buat? Kita boleh buat macam-macam. Dalam ni kita boleh buat macam-macam lah. Kita boleh explore lah benda ni. Okey, kita boleh perbesarkan huruf ni. Kita ketengahkan dia pun boleh. Okey, kita boleh buat apa lagi? Kita boleh tukar tulisan kita. Kita nak tapi dia limited lah. Dia ada yang ni sahaja. Okay, so kita boleh panggil. Kita boleh buat bullet point. Contohnya yang pertama, kelebihan. Kita nak buat kelebihan. Kelebihan menggambarkan madu pelulut. Contoh. Okay, kita boleh buat bullet point. Yang pertama, tinggi. Meningkatkan sistem pertahanan badan. Contoh, okay, kita boleh buat bullet point. Kita nak buat 1, 2, 3 pun boleh. Okay, strike through ni kalau kita nak buat promosi. Kalau kita nak buat promosi, contoh saya tunjuk. So, RM200. Contoh, kita tak mau RM200 ni bukan harga sebenar. Kita tekan strike through ni. Dia akan potong lah. Dia akan potong. So kita boleh buat huruf besar benda ni. Kita boleh design lah. Macam mana design yang kita nak untuk kita punya landing page. Kita punya landing page ni. Okay. So harga sebenarnya. Discount. Contoh. Kita buang strike through ni. Kita tekan balik. Discount sehingga RM20. Contoh, kita buanglah track through ni. Kita boleh remove. Okay. Kita highlightkan RM20 ni. Tajuk ni agak heavy kan. Tapi tak apa. Slow-slow. Okay. Okay, contoh kita dah siap dah. Kita punya landing page kan. Kita edit PMI. Itu kita tekan create lah. Tekan create. 1, 2, 3. Tekan create. Okay, bila kita tekan create, dia akan keluar ni tau. Buyer setting. Kita wajib tekan required address. Kalau kita tak tekan required address ni, customer tak boleh isi dia punya maklumat. Kita tak dapat info. Macam mana customer tu nak isi maklumat, alamat apa semua tak dapat. Kita wajib tekan required address. Okay, bila kita dah tekan required address, kita scroll bawah. Kita pergi dekat shipping. Shipping kita turn on. Turn on, kita letaklah. Contoh kita nak berapa gram? 1000 lah, 1000 gram. 1 kilo. Okay, so flat rate ni kita tick dua-dua. Post laju dengan JNT. Yang kita dah setting tadi dekat shipping kan. Kita dah setting dekat sini tadi. Dia keluar kat sini. Okay, flat rate. Alright. So, promo price, launch countdown, customer information, variation. Okay, yang ni abaikan dulu. Okay, abaikan dulu yang ni. Pergi dekat variation setting, add variation. Variation ni untuk kita buat macam ni lah. Kita buat banyak-banyak ni. Bagi pilihan kepada customer. So, kita pilih lah gambar. Contohnya gambar, saya pilih yang ni. Okay, gambar madu, ready stock.
350 gram. Bayu perlu load. Quantity saya letak 10. Berat saya letak 1200 gram. Harga RM95 harga retail. Okay. So yang seterusnya kita add lagi. Kita nak letak apa? So kita letak yang ni pula. Okay. Kita letak 1 kg bayu belulut. Free sudu. Satu. Free sudu. Free sudu dah. Okay. Tak lah. Berapa quantity? 10. So ni 1300 gram. Contoh. Okay, itu kita letak harga RM240. Kita tambah lagi. Tambah satu lagi last. Kita tambah sachet pula. Kita tambah sachet. Okay, dia berputar sebentar. Okay, so sachet 10 gram darab 30. 30 cc bayu pulut Borneo contoh. Okey, 30 quantity, berat dia 1000. Okey, harga dia Borneo 115. Okey. Okey, dah siap add produk ni, kita hanya klik update. Klik update. Okey. Bila dah klik update, siaplah kita punya landing page. So nak tengok, nak preview macam mana. Nampak mata kat sini kan? Macam mata ni, right click, open link in new tab. So kita boleh tengok kita punya landing page macam mana. Promosi tahun baru Cina, bayu pelulu. Solusi. Okay. Kita tambah video, tambah-tambah. Okay. Tekan buy now. So keluarlah variation. Boleh isi nama, boleh select shipping. So payment gateway online banking. Okay, so siapa yang faham sampai setakat ni, siapa yang faham cuba komen satu. Cuba komen siapa yang faham. Minta maaf tuan. Okay. Saya nak tanya, yang require address yang mana ya? Kita oh, dekat tu require address tu. Oh, kalau puan tak tekan create lagi kat sini. Okay. Dia tak akan keluar require address. Okay. Lepas puan tu enable social proof itu untuk apa tu? Enable social proof ni untuk, okay, saya pada ambil dulu. Untuk ni yang pop up kat sini, nampak tak tadi? Okay, saya patah balik. Okay, sekejap. Saya scroll. Customer lah, customer. Dia keluar ni. Lagi Nora telah berjaya beli. Dia nak macam nak bagi apa? Encourage orang untuk belilah, faham tak? Okey, faham. Okey. To enable social proof. Okey, dua benda ni wajib tekan. Yang lain tak perlu. Okey. Okey, dah jadi kita punya satu landing page. Dah siap dah. Ni saya tunjuk contoh, tuan-tuan dan puan-puan boleh buat ikut kreativiti tuan-tuan dan puan-puan lah. Boleh edit semau maunya lah. Boleh tekan saja button-button ni, dia tak akan meletup lah, insyaAllah. Okay. Right. So ada soalan lagi tak? Cara nak guna, nak buat landing page. Senang ke susah? Senang ke susah tuan-tuan dan puan-puan? Tuan Saha, Cikgu Nur Irwani, Puan Syafiqah, Puan Siti Rahmah, Cik Ta. Cik Ta dah jumpa button, Cik Ta. Alright. Tuan Saiful okey ya? Alright. Tuan, saya nak tanya sikit. Boleh, silakan Puan. Yang bahagian produk setting tu, kita akan pilih bahagian e-commerce kan? Oh, product setting tu, kita akan pilih variation. Oh, variation. Okay. Variation. Sebab e-commerce tu untuk yang berbayar saja. Kalau e-commerce macam ni. Ni HQ bayar. HQ ambil
plan basic. Jadi HQ berbayar, so dia boleh lah buat benda ni. Tapi kalau yang free tu, free tak boleh. Free hanya variation saja. So saya tunjuk lah macam mana tadi. Pergi dekat product, add new. Add new, e-commerce support semua ni tak boleh. Variation dengan digital je. Digital ni untuk e-book. So kalau kita ada e-book, kita boleh jual kat sini lah. Faham tak? Okay. So kita boleh pilih variation ataupun digital. Alright. So sampai setakat ni dah faham kan? Okay, bila customer order, apa yang dia akan dapat? Okay, bila customer order, dia akan dapat notifikasi WhatsApp. Kita pun dapat notifikasi WhatsApp. Okay, saya tunjuk contoh macam mana notifikasi tu. Saya tunjuk contoh kejap eh. Notifikasi WhatsApp dan dapat notifikasi email. Email pun dapat. Customer akan dapat email dan WhatsApp. Bila dia order. Okay. So, connecting lagi tak apa. Alright. So, sampai takat ni boleh faham kan? Okay. Ada soalan tak takat ni? Okay. Kalau tak ada soalan, saya nak teruskan. Okay, siapa kat sini nak tahu 12 step yang perlu ada di dalam landing page? 12 step yang perlu ada di landing page ni saya akan bongkarkan pada malam ni juga. Apa step by step guide macam mana nak buat landing page yang betul-betul padu. Yang betul-betul convert, orang akan beli. Siapa nak tahu? Alright, so saya teruskan lah. Ai, komen lagi. Siapa nak tahu? Cepat. Okay, 12 step yang perlu ada dalam landing page. Yang pertama, get attention, problem, solution, credential, benefit, social proof, and offer, guarantee, scarcity, CTA, warning, reminder. 12 step. Slide ni kami akan bagilah. Kalau tuan-tuan mahu, saya boleh provide. So, 12 step ni kita kena ikut turutan dia. Step-step tu. Lepas nombor 1, nombor 2. Jadi, step ni saya belajar daripada David Frey lah. Pada tahun 2004. Jadi, saya baca buku dia dan saya akan kongsikan dengan tuan-puan pada malam ni. Okay, get attention. Jadi attention hook ni, inilah paling penting dalam sebuah landing page. Perkara yang pertama yang diorang akan nampak. Perkara yang pertama yang diorang akan nampak bila tekan website kita. Okay. Hook ni kita dapatkan perhatian pelanggan dengan elemen pain ataupun pleasure. Dengan copywriting, gambar ataupun video yang menarik. So kita boleh buatlah copywriting yang menarik perhatian dia. Macam bagus je produk ni. Contohnya 100% madu original raw, madu lebah tualang, kembali tubuh sehat dan awet muda. Rahsia tingkatkan natural booster imun tubuh. Ni cara-cara contoh lah saya bagi. Contoh bagi untuk get attention. Okay. Ni untuk dapat bantu turunkan kadar kreatinin, paras gula mengurang tempoh dialisis seawal 3 bulan. Perkara-perkara yang boleh get attention, pendek pun tak apa. Kalau ada gambar, ada video, boleh bubur ke atas sekali. Okay, tu yang pertama. Okay, yang kedua, lepas kita dah letak attention ya. Ni contohlah, contoh-contoh yang lain. Rahsia, bagaimana untuk jimat ribuan ringgit dengan tidak membeli peralatan memancing yang salah. Malah anda akan bakal menjadi otai memancing dengan rahsia teknik casting yang ada di panduan ini. Ni cara-cara dia get attention lah. Cara-cara ayat dia buat get attention. Dia ada siap video ni. Okay.
Kini anda dijamin berhenti merokok dalam masa 7 hari atau 100% wang anda dikembalikan. Nampak? Perkara-perkara ayat-ayat tu. Kita kena buat ayat-ayat yang macam boleh tarik perhatian orang. Okay, teringin nak ada rumah dengan rekaan interior design ikut cita rasa sendiri. Teringin nak. Okay. Buat ayat-ayat yang untuk get attention. Alright. So yang seterusnya. Okay, nombor 2. Lepas kita dah dapat perhatian dia, dia akan scroll lagi tau. Bila dia scroll, kita akan ceritakan masalah. Problem. Dia biggest fear. Dapatkan perhatian bakal pelanggan dengan elemen pain atau pleasure dengan copywriting gambar video menarik. Exaggerate the problem. Maksudnya kita membesar-besarkan masalah dia orang. So, tidak hilang-hilang. Kan, risau, benda-benda faktor, benda-benda keratan-keratan akhbar kan, kita boleh share dekat second layer tu. Okay. Ni contoh-contoh lah, punca berlaku masalah kesihatan berat tubuh, kita boleh buat ikut kreativiti kita, tapi kita kena tekankan masalah diorang. Masalah diorang yang hadapi, contohnya lepas mereka ambil vaksin, mereka alami apa, kesan sampingan. Kita boleh highlight kan. Kita besarkan masalah dia. Kita besarkan sebesar-besarnya masalah dekat nombor 2. Okey. Kita boleh dari segi punca atau fakta, kenyataan atau masalah lah. Okey. Alright. So dah bagi masalah. Ni contoh lah. Contoh kita boleh buat. Dua punca utama. Kita bagi fakta lagi. Okey. Kita boleh buat. Dalam order sini. Okay, nombor 3 adalah solution. Lepas kita cerita masalah, kita memperkenalkan produk bayu kelulut. Contoh, produk bayu. Kita memperkenal. Nombor 3, baru kita cerita pasal produk kita. Cerita background family. Background family pula. Background company, apa-apa berkaitan produk. Ataupun USP-USP lah. Apa kelebihan yang ada dengan bayu ni. Contohnya, kita ada bayu trust. Bayu Trust ni untuk kita tengoklah keaslian produk-produk bayu. Okay. So, nombor 3 adalah solution. Kita bagi solusi. Kita memperkenalkan apa dia ni bayu. Bayu jual produk apa. Apa jenis produk yang bayu ada. So, kita senaraikan kat sini. Okay. Solusi untuk masalah dia tadi. Kalau kita jual detox, kita highlightkan produk detox lah. Kalau kita jual produk madu, kita highlightkan masalah apa? Sistem imunisasi badan rendah ke apa kan? Boleh. Okey. Ni antara USP bayu lah. Kalau beli madu kelulut kami ada certificate of analysis. Kelebihan-kelebihan bayu kita highlight. Okey, nombor 4 credential third party. So, dah di-talk ni dengan bayu, kita boleh gunakan semua credential yang kita ada daripada third party. Contohnya CJ Halal, GMP, Mesti, Mafi, semua tu Mardi. Apa saja yang bayu ada ni, kita highlight dekat nombor 4. Section nombor 4. So, kalau ada video, kita bubuh saja. Okay. Kita bukan testimoni. Bukan testimoni daripada pelanggan lagi. Ni adalah credential, maksudnya penganugerahan, pengiktirafan daripada third party. Okey. Jelas ke setakat ni? Upselling point tu. USP tu apa? Okey, USP tu unique selling point. Unique selling point. Maksudnya apa lane nya bayu ni dengan produk madu di luar sana? Apa lane nya? Apa kelebihan, apa kelainan, apa perbezaan. Itulah USP. Itu USP. Maksudnya bayu ada bayu trust, ada ni apa? Certificate of analysis. Setengah orang guna certificate of analysis ni buat sekali guna bertahun-tahun. Tapi bayu ni setiap kali batch masuk, batch madu yang masuk dalam bayu kilang bayu ni
kami akan buat certificate of analysis ni. Semua percuma. Data-data ni kami akan tunjukkan kepada pelanggan. Alright. Okay. Cun. Ni nombor empat adalah pengiktirafan daripada third party. Contoh KFC MACD. Okay. Okay, kita boleh ceritalah liputan media yang Bayu pernah masuk TV Al Jirah lah. Pernah masuk pencerita TV, pernah review kita punya produk. Kan, Tuan Azizul ni. Kita boleh cerita. Pernah masuk surat khabar. Gambar-gambar ni kita boleh gunakan. Pernah masuk paper. So, credential. Okay. Ni. As seen on, tak gitu bang, TV1, TV Alidra, Astro Awani, CDTV3 yang di China tu kan, berani buat Hot FM, Marketing Indonesia, Cosmosis, semua benda ni kita boleh gunakan untuk kita kukuhkan solusi kita tadi. Maksudnya, kita dah bagi solusi tadi, yang nombor tiga tadi, kan. Nombor tiga tadi kita bagi solusi kan. Itu bila pelanggan tengok, betul ke produk Bayu ni kan? So nak menguatkan kepercayaan dia orang tu, kita bagi credential. Bukti-bukti. Okay. Ni bukti-bukti lain lah. Okay. Okay, benefit. Yang nombor lima adalah benefit. Benefit ni maksudnya apa manfaat? Kesan pada diri sendiri, maksudnya lepas dia customer tu amal produk kita tu, apa yang dia akan dapat? Kita kena tunjuk. Lepas apa customer amal produk tu, apa yang diri dia tu akan dapat. So, kita kena cerita lah. Kita kena cerita dekat dalam kita punya landing page. Contohnya, okay, contohnya apa? Bila dia amal madu, batuk-batuk dah lega. Bila dia amal madu, dia punya kencing manis, tak teruk dah. Maksudnya darah tinggi pun turun. Lepas tu sakit kepala ke, migraine ke, apa-apa. Kita kena highlightkan benda tu dekat nombor lima, benefit. So dia tak sama dengan solution tadi. Solution tadi kita memperkenalkan. Nombor tiga tadi kita memperkenalkan Bayu tu apa. Nombor lima ni kita cerita kesan. Maksudnya manfaat. Manfaat selepas kita bayangkan dekat dia. Bila dia tu dah makan madu, apa yang dia akan dapat? Boleh faham tak? Boleh faham tak untuk part ni? Faham kan? Okay. Okay, saya teruskan. Okay. Nombor 6 adalah social proof. Barulah testimoni. So, kita boleh highlight lah. Nombor 6. Testimoni-testimoni yang ada dekat Bayu kita boleh gunakan. Yang ada dekat di Sakinah kita boleh gunakan. Testimoni-testimoni. Okey, nombor 7 adalah irresistible offer. Offer yang tidak boleh ditolak. Pastikan value yang kita nak bagi dekat pelanggan tu adalah tinggilah. Kita quantifykan. Quantifykan value. Maksudnya contohlah HQ akan buat promosi kan hujung bulan ni, kita manfaatkan momen tu, apa yang diskaun yang HQ bagi tu, kita quantify kan, kita banyakkan, kita upkan kita punya promosi tu, produk-produk yang promosi tu kita highlight kan. Okay, apa packages yang dia dapat, apa yang dia berjaya jimat. Okay, irresistible. Saya nak sebut tu lah. Okay. Okay, apa ni contoh lah. Ni contoh-contoh offer. Maksudnya kalau kita, contoh kita bagi tahu kan kat diorang. Harga RM240. Oh, dia kata, wish, mahalnya. Tapi kalau kita quantify kan, value kita up kan, apa yang dia dapat tu lebih daripada apa yang dia nak bayar. Dia akan rasa murah. Dia akan rasa, wuih, banyaknya aku dapat. Tapi harga macam ni lah. Faham tak? So, kita beritahu lah. Kita quantify kan. Kita spesifikkan apa yang dia akan dapat. Kita list down kan.
Contohnya kita akan dapat apa-apa yang berkaitan, contohnya macam quality product kita balut dengan baik, contohlah kan, kita nak quantify kan, walaupun benda tu free je kan yang HQ kan buat, tapi kita tulis je, kita senaraikan je, kita quantify kan. Okay, alright. So nombor 8, kita bagi garanti. Kalau dengan Bayu ni, one-to-one exchange. Jika botol pecah ataupun apa, dia dapat buktikan kata madu kita bukan madu asli, kita boleh one-to-one exchange lah, garanti. Maksudnya, kita buat risk reversal. Maksudnya, masalah dia tu, macam bukan masalah. Dia punya risk tu, risiko dia tu, kita tukarkan. Channel tu kita patah balik kepada kita. Maksudnya untuk pelanggan tu lebih rasa yakin lagi. Ni risiko yang tu, duit dia keluar kan. Risiko sekarang ni, sebelum nombor 7 ni kan. Offer ni, duit ni, risiko tu ada kat dia. Bila kita bagi garanti ni, maksudnya risiko tu kita pegang. Kalau apa-apa berlaku dekat produk, issue akan tukar dalam masa 24 jam. Okay. Alright. So, saya teruskan. Alright. Kita dah sampai lah takat ni. Nombor 9. Kita dah bagi syurga kan. Bagi syurga banyak-banyak. Mestilah ada neraka kan. Contoh. Kita dah bagi manis-manis. Offer lah. Garanti lah. Kita kena ada juga scarcity. Urgency. Maksudnya kita nak. Kalau kau nak produk ni, mesti beli sekarang. Ni nak menyelesaikan masalah. Nanti dululah. Saya tanya suami saya dululah. Nanti dululah saya fikir. Benda-benda macam tu. Kita nak elakkan. Jadi wujudnya scarcity. Scarcity ni, saya tunjukkan lah. Kita boleh buat. Yang mana yang tadi ya. Product list. Kita boleh buat countdown tau. Kita boleh buat countdown. Kita punya produk ni berapa lama sahaja. Kita pergi dekat sini, kita tekan. Oh, countdown ni untuk produk, satu produk je. Promo price ni. Kalau variation tak boleh. Jadi saya remove lah, saya nak tunjuk contoh. Promo price. Kita turn on. Kita letak lah. Nah, ni harga RM95 kan. Kita bubuh RM90. So harga ni start bila? Start sekarang ni 17 bulan. Start 17 bulan. Lepas tu tamat pada 18 bulan. Okay. Tekan update. Okay. Bila kita tekan update, kita right click. Kita preview tengok. Tekan buy now. Nampak? Special price ending soon. 1 hour and 45 minute. Inilah scarcity. Maksudnya bagi urgency dekat dia orang. Urgency. Okay? Boleh faham tak? Tapi ni untuk single product je tau. Dia tak boleh variation. Dia tak boleh variation. Untuk single product je. Alright. Okay, saya teruskan lah. Okay, nombor 10 adalah call to action. Call to action ni kita kena jelaskan lah macam mana dia orang nak beli. Lepas beli, akan dapat notifikasi. Akan dapat email. So, kita kena perjelaskan cara mereka nak beli tu. Kita kena elaborate. 5 langkah untuk memiliki template digital ini. Isi borang pembelian, buat pembayaran, selepas tu bla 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 bla. Kita kena ceritakan secara detail. Kita kena tunjuk, oh, lepas aku bayar ni, dia orang akan hantar email atau WhatsApp. Okay. Assalamualaikum, maaf dah ketinggalan line problem. Tak apa puan, kami sesi ni kami ada record. No worry. Nanti puan boleh dapatkan recording ni lah. Okay. Okay, call to action. Okay, yang nombor 11.
Nombor 11. Kita kena bagi warning lah. Kena bagi warning juga. Sebab apa? Kalau tak bertindak sekarang ni, kita tak dapat lah. Contohnya kalau tak buat, tak beli sekarang ni, akan dapat akibat masalah dia tu, macam batuk tu berlarutan ataupun asma. Dah batuk tu dapat asma contohnya. Itu kalau kencing manis lagi teruk. Darah tinggi lagi teruk. Contohnya, nombor 11 ni kita bagi warning. Tajuk dia ni warning. Jangan tangguh lah. Kalau tangguh, apa akibat dia? Okay. Okay. People buy emotionally, justify logically. Maksudnya orang ni, dia beli secara emosi. Dan barulah dia justify logically. Maksudnya orang ni dia beli secara emosi. Saya tunjuk satu kes tadi, contohlah. Seorang lelaki bini ni, suami isteri ni, dia ada baru dapat anak. Baru dapat anak, lepas tu isteri dia ni tengok satu landing page yang jual apa? Yang mesin baby tu, yang tolak tu. Faham tak? Nui yang panggil apa? Panggil Nui ke? Syah, kalau Nui yang panggil apa? Ya, yeah, betul-betul. Lepas tu dia beritahu suami dia. Lepas dia beritahu suami dia, dia kesian. Dia kesian kat isteri dia. So, tanpa melihat harga, maksudnya dah tengok isteri dia kesian kat suami dia, kesian kat isteri dia, kesian kat anak dia, dia pun beli. People ni dia buy emotionally. Justify logically. Kalau fikir logik, dia orang memang takkan belilah produk-produk kita. Okay. Kalau mereka pergi fikir logik, semua benda nak fikir logik, memang mereka takkan beli. So kita kena mainkan emosi. Okay, nombor 12 kita bagi reminder lah. Beritahu kata promosi ni sampai hujung bulan ni saja. Kalau tak dapat sekarang ni, ogilah. Bagi reminder. So boleh faham tak dekat tu? Ni optional. Tapi saya tak galakkan untuk kita letak frequently asked question. Sebab apa? Benda ni kita dah cerita pasal 12 benda ni kan. Flow ni adalah flow emosi, main emosi. Mula-mula kita dapatkan perhatian dia. Lepas kita dapat perhatian dia, kita cerita masalah dia. Mungkinlah masalah-masalah yang kita cerita tu terkena dengan dia. Okay. Lepas dia tengok tu, masalah-masalah tu, kita memperkenalkan produk Bayu. Okay, solution. Lepas kita memperkenalkan, itu nak menguatkan lagi kepercayaan dia tu, kita tunjuk bukti-bukti kita. Kita dah dengar TV Al-Hijrah, TV 1, kan? Astro Awani, kita dengan pencerita, berani buat, semua kita tunjuk, semua. Okay, lepas tu kita terangkan benefit. Oh, dia kata, oh, kesan. Maksudnya kesan kepada diri dia kalau dia amalkan. Apa yang dia akan rasa. Kita kena tunjuk. Okay, lepas tu kita kuatkan lagi dengan social proof. Kita tunjuk testimoni. Semua testimoni lah yang berkaitan dengan produk. Okay. So, nombor 7, kita bagi offer. Kita bagi offer dekat dia. Kita bagi garanti. Dua benda ni berkait lah. Offer dengan garanti ni. Kita bagi sugar, kita bagi scarcity. Maksudnya kita limitkan time dia untuk dia berfikir berapa masa promosi ni akan tamat. Lepas tu kita terangkan CTA, macam mana dia nak buat pembelian. Lepas tu dia bagi warning. Kita bagi warning dekat dia. Kalau dia tak buat, tak bertindak sekarang, dia takkan dapat lagi offer ni. Dia tak bertindak sekarang, bukan dia tak akan dapat lagi offer ni. Kalau dia tak bertindak sekarang, masalah dia tu, dia punya kesakitan dia tu akan berpanjangan. Apa akibat kalau dia tak
amalkan produk kita sampai tahap tu. So bayangkan benda ni, semua benda 12 perkara ni adalah sales person, maksudnya penjual. Kita nak create satu orang, kita nak create satu orang ni untuk menyelesaikan semua masalah-masalah pelanggan. Kita duk WhatsApp pelanggan tu kan. Kalau kita WhatsApp pelanggan, kita pun duk mention juga benda-benda ni. Kalau buat closing WhatsApp lah. Jadi kita nak buat autokan benda ni. Kita nak buat autokan benda ni. So kita pakai ordersini.com. So setakat ni, ada soalan tak? Puan Aisyah, ada soalan tak? Tuan Muhammad? Belum ada lagi. Apa dia Puan? So far faham. So far faham lah. Alright. Okay. Siapa lagi ya? Puan Saha, Puan Saiful, Puan Siti Rahmah, Puan Syafiqah, Cikgu Nur Irwani, Tuan Muhammad, Puan Hamidah, Cik Ta, Puan Norita. Faham tak? Setakat ni. Okey, kalau faham eh. Kalau faham tak apa, saya tunjuk yang terakhir. Ni cadangan lah. Cadangan pihak saya lah. Saya cadangkan apa tuan-puan langgan. Langgan package basic ni. So apa kebaikannya? Bila langgan package basic OS ni, guna link ni, kan, nanti saya akan bagi. Ataupun upgrade saja. Daripada link free yang kita tu, kita upgrade sahaja. Setahun RM490. Sebulan RM40. Sehari RM1.3. RM1.30 sahaja. Landing page release bayaran lambat. Kalau dropship macam mana? Maksudnya kita kena keluarkan duit kita dululah. Puan Siti Rahmah. Jadi kalau kita nak buat bisnes dengan Bayu ni, kita kena keluarkan duit, dahulukan duit kita dulu. Contohnya kita bagi, kita submit order dekat Super Shah. Submit order dekat Super Shah, so sekali dengan bayaran lah. Kita bayar harga agent sajalah dekat Super Shah. Faham tak? Puan Siti Rahmah. Saya ketinggalan tadi, ada audio tak? Ada. Ada Puan. Okay, sementara ada, kita ya. Yeah. Ada risiko tak order sini tak bayar balik dekat kita? Oh, tak ada Puan. Cikgu, ni memang legal lah benda ni. Memang HQ pun berani subscribe. Benda ni dah lama dah. Daripada 2016 ni. Order sini. Okay. So, yang so nak mengelakkan lah. Nak mengelakkan bayaran setiap hari Jumaat saja dia buat kan. Dia buat bayaran tu setiap hari Jumaat. Dalam sebulan tu mungkin 4 kali saja dia buat bayaran. So kalau kita dapat order hari Sabtu, kita kena tunggu 6 hari. 14 bulan baru dapat duit. So lambatlah nak dapat payment. So saya cadangkan subscribe Basic OS ni. RM490 sahaja setahun. Sehari RM1.30 saja. RM1.30 sahaja. Memang murah lah. RM1.30 ni macam aiskrim lah. Hari-hari. Ni paling basic lah. Package basic ni. Kalau kita tengok kat sini. Ordersini.com. Kalau basic OS ni dia bayar hari-hari ke? Oh tak. Kita bayar one time sajalah. Kita pilih tahunan ni kan. RM490 ni. Setahun. Tak, maksud okay. Saya kalau maknanya setiap Jumaat jugalah. Order sini. Tak. Tak Puan. Kalau kita bayar ni, kita bayar ni, bila kita dapat order, contohnya kita dapat order hari Ahad. Memang masuk hari Senin. The next day tu terus dapat. The next day tu terus dapat. Oh, maknanya tak perlu tunggu sampai Jumaat lah. Tak perlu. Itu kelebihan kalau berbayar. Lepas tu dia bagi lagi payment gateway integration.
dropship agent, cash on delivery. So COD hanya ada pada package yang berbayar. Dia kita boleh buat unlimited produk, tak kira lah kita ada produk bayu ke, kita ada produk lain ke. Berapa banyak pun sales space kita boleh bina unlimited. So easy parcel integration, send parcel Ninja Van. So saya tunjuk contoh yang bayu sekarang. Saya tunjuk contoh. Okay, log out. Okay, ni yang bayu. Okay, ni yang HQ punya. Ni HQ yang sekarang ni. So, kami langgan basic OS lah. Basic OS. So, setakat ni kami dah buat banyak lah. Kalau tengok dekat product list ni, kami dah buat banyak sales page. Dan yang bestnya, kalau kita bayar basic OS ni, kita boleh generate kita boleh connect domain. Kalau free plan dia macam ni tau. Ni audacity.com, kita ada masih ada lagi audacity.com. Contoh ni kita ada lagi audacity.com, tapi kalau yang berbayar kita boleh connect kita punya domain. Contoh, ni domain Bayu, HQ, bayukulung.com.my. Jadi tak ada lah. Kita tak maulah, kalau boleh kita tak maulah promote yang dia kan. Kita nak promote kita punya produk. Kalau kita pergi dekat bayukulung.com.my ni, contohnya lah, satu sales page saya tunjuk, landing page. Dekat depan ni tak ada dah order sini. Dekat depan ni, dekat search web ni tak ada order sini. Kita boleh link kita punya domain. Okay. Kalau yang free, dia akan nampak ordersini.com, bla bla bla. Kita kalau tak, kita boleh tak maulah ambil yang ni. Yang ada benda ni. Kalau boleh nak tukar kita punya nama sendiri. Kita punya domain. So kalau HQ lah ni, bayukulung.com.my. Seolah-olah macam website HQ lah. Faham tak? Okay. Tu kelebihan. Okay, apa kelebihan lagi? Kalau kita connect dengan kita beli 490 tu, apa yang dia boleh buat lagi adalah contoh. Kita boleh integrate dengan banyak payment gateway. Contohnya kita boleh buat manual transfer, kita boleh buat Boost QR scan, Maybank QR Pay, Touch and Go, Bill Please, Toyib Pay, Senang Pay, Raudah Pay, Visa Pay. Semua ni nak daftar kan free saja. Nak daftar payment gateway ni free. So semua ni payment gateway ni the next working day settlement tu boleh dapat. Tu kelebihan dia. Maksudnya kalau free ni, kalau yang free kita tumpang order sini punya payment gateway. Tapi kalau yang berbayar ni, kita own kita punya payment gateway. Maksudnya kita ada account dekat Toyib Pay. Toyib Pay, kita pergi kat Toyib Pay contoh. Toyib Pay. So memang kita dah ada account dekat Toyib Pay. So Toyib Pay ni dia akan charge RM1 saja setiap transaksi. RM1 only. Kita dah ni nak register percuma saja. Tuan-tuan dan puan boleh boleh kodek lah nanti. Toyib Pay ke, Visa Pay ke, semua percuma. Nak register dia. Tak register percuma. Semua akan buat settlement dalam working day. So kalau dalam 5 hari ni, dia orang akan buat settlement lah. Monday to Friday. Mereka ikut bank. Mereka akan buat settlement. Visa Pay.
Okay. Kita ada own kita punya payment gateway. Kalau kita dah ada bill please, kita guna bill please. Bill please ni untuk syarikat-syarikat besar bolehlah register. Tapi macam kita ni individual, saya rasa guna TOEIC ataupun VisaPay dah senang lah. Mereka nak verify pun dalam 2 hari. 2 hari dah terus boleh verify. Okay. So ada soalan tak dekat payment gateway? Ni kalau kelebihan lah, kalau yang subscribe. RM1 saja sehari kita invest. Okay. Okay. So ada soalan tak dekat ni? So apa lagi kelebihan kalau kita langgan? Kita boleh buat SMS marketing, affiliate, agent, stockist. Yang ni kita boleh explore lah. Oleh sebab Bayu dah ada sistem agent, jadi kami tak pakai lah yang ni. Okay. So nak manage order pun senang. Kalau dapat order macam mana nak manage? Okay. Tapi dekat sini. Contohlah, ini HU dapat order kan baru-baru ni. Detox. Okay, ni order nama penuh apa semua ni, nama pelanggan kan. Kita check semua betul. Kita boleh submit dia punya tracking. Maksudnya, shipped. Kita tekan ni, kita klik sini. Email to buyer. Okay, kita masukkan tracking number, update. Macam tu je. Contoh kalau kita nak buat dropship dengan Bayu, kalau kita dapat order, kalau kita dapat order, kita submit, kita snip benda ni, kita screenshot ni, kita send dekat Shah. Bagi dekat Shah, Shah, saya dapat order ni. So nanti Shah dia akan bagi invoice dekat tuan-tuan dan puan-puan lah. Bila tuan-tuan dan puan-puan dah bayar, kami akan terus proceed dengan posting lah. Bila kami dah post, kami akan bagi tracking number, masukkan dekat sini saja. Settle. Macam tu je. Faham tak? So kita akan bayar harga shipping dengan harga agent lah. Bukan. So untung kita dapat, untung runcit lah. Untung runcit tu kita akan dapat lah. Faham tak setakat ni? Setakat ni faham ke? Cik Ta, Puan Hamida, Tuan Muhammad Sabri. Ada soalan tak? Boleh tanya lagi. Tadi dia kata kalau dalam masa setahun kena upgrade. Macam mana tadi? Kalau tak upgrade, tak apa tak? Dalam masa akan datang. Kan tadi, kalau kita contohlah. Setahun kan? Apa tadi? Tadi dia hak masa kat mana? Hak dia kata satu tahun tu. Oh, satu tahun ni. Okay, saya tunjuk sekali lagi. Mana? Okay. Ya, ni account yang saya buat tadi. So kalau habis 364 hari ni, so the next year tu kita upgrade je lah. The same package. Kalau kita nak make free, kita boleh guna lah sampai bila-bila. Faham? Okay. So optional lah. Siapa yang nak upgrade ke basic ni, basic OS ni optional. Kalau tak nak, kita akan save ni 16.6% lah. Sehari sangat 3 kupang saja, 30 sen. So apa yang akan dapat kalau upgrade yang ni? Kalau upgrade dia akan dapat, tunjuk lah. Okay, loading. Ya. Kalau upgrade dapat baju. Dapat baju kan, dapat order sini method. Ni semua free lah dapat pergi. Dapat baju, order sini method, tu masak kredit. Ni kalau yang 490 lah, dapat 500 masak kredit, 200 SMS kredit. Okay. Basic OS.
Okay, saya rasa setakat tu kot. Ada apa-apa lagi tak soalan? Last. Dah 10:30. Susah tak nak buat? Pada sini dia complicated ke senang? Siapa kat sini yang rasa susah? Cuba main sikit. Dah macam nak jadi web developer kan? Tapi bukan. Benda ni satu page je kita nak buat. Satu page je. So ada soalan tak? Puan Aisyah, Cikgu Nur Irwani, ada soalan lagi tak? Puan Zaha, Tuan Saiful. Rasanya dah boleh tutup lah kot. Saya tutup dulu. In case kalau ada sesiapa yang nak bertanya ke soalan, kami boleh stay lah sini sampai pukul 11 lah. Okay, kita tutup dulu majlis kita dengan dengan surah Wal-As dan tasbih kifarah. Wal-As. Tutup lah. Okay. Tak apa. Okay, sekiranya okay, majlis kita dah tamat. Tapi sekiranya if tuan-puan semua ada apa-apa soalan, tuan-puan boleh ajukan jugalah dalam ruangan komen atau buka je mic. Kami akan tunggu sehingga pukul 11. InsyaAllah. Boleh, Syed? Boleh, Tuan Syed? Okey. Sila. Sama-sama, Puan Syafiqah, sama-sama. So, dari saya minta maaf lah kalau ada salah silap. Kalau tak apa-apa. Apa ngam ke kan. Sebab saya cuba nak mengajar lah. Saya pun baru lagi dalam saya cuba kongsikan yang mana saya mampu. Saya minta maaf lah kalau ada salah kurang ke. So kalau ada soalan boleh terus tanya dalam tanya Syah, Super Syah. Okay. Sama Kak Norita. Sama-sama. Okay, kalau nak dapatkan recording ni, Puan Hamidah dan Syafiqah boleh hubungi saya, tak apa? WhatsApp je saya. Lepas tu nanti saya akan bagi lah link untuk akses pada sesi recording ni. Okay? Alright. Ada apa-apa lagi soalan? Tuan Syah, kita nak tanya nanti yes, kita saya. Try. Saya akan try buat landing page saya. Kalau ada masalah apa semua nanti kita kontak dengan Tuan Syah ke ataupun Tuan Syed. Dengan saya boleh. Okey. Dua-dua pandai. Puan Syah dua-dua pandai. Okey, cantik. PM kat tele ke? Tak, Puan Hamidah. PM kat WhatsApp boleh. Saya ada hantar video, lepas tu saya ada up sikit pasal gambar video tentang kelas kita malam ni. Boleh je just tekan number kat atas tu terus WhatsApp saya untuk dapatkan sesi recording ni lah. Puan Aisyah, sebenarnya dalam audio sini sendiri pun dia orang dah memang sediakan video tutorial lah. Pergi dekat support and tutorial, so ada sangkut dekat mana-mana part boleh check dekat sini tutorial. Klik tutorial ni, so semua video ada, setiap button boleh pajak lah, akan ajar nak integrate ke product setting ke, dia pun dah sediakan video kalau kita tak faham kat mana-mana part lah. Cun ya? Okay ya? Nak dapat AWB kena PN tepi siapa? Bayu provide shipping apa? Apa yang ada dengan Bayu, maksudnya Bayu provide shipping apa, macam JNT, Ninja Van, CityLink, Post Laju, empat lah. Apa beza landing page dengan Odyssey yang lain? Apa beza? Bagi saya, semua sama, cuma beza dia platform je lah. Cuma yang ni order sini yang sediakan. Semua satu page saja, satu page saja untuk customer buat pembelian.
kena banyak explore ni. Ya, kena banyak PM kat Telegram, PM kat WhatsApp boleh, Telegram boleh. Dia orang dah bagi support group lah. Dekat Telegram support pun dia orang ada bagi. Kalau kita klik sini kan, Telegram support, ada 1,892 orang ni, semua yang melanggan order sini lah. So dalam support group ni pun kita boleh ajukan soalan. Dan kita cari contoh, saya tunjuk. Order sini, order sini. Ada, tak ada. Tapi tuan-tuan boleh join lah grup ni. Saya buka dulu. Okay, line saya slow kot. Okay. So boleh tanya dalam grup ni. Ada lagi soalan. Toyib Pay tu bayar 4 kali seminggu juga ke? Sorry, 4 kali sebulan. Bukan. Kalau nak tengok Toyib Pay kan? Toyib Pay sekejap. Proses settlement dalam 5 hari bekerja. Ni untuk kad kredit. Okay, yang ni. Proses settlement 1 hari bekerja. Maksudnya, every the next working day, dia akan bank in. Every the next working day. Faham tak? Contoh hari ni, hari Isnin, kita dapat order. Esok tu kita dapat duit. Faham tak? Dia masuk dalam account. Baik, pay free juga. Ada yang free tak? Yang free macam order sini ada apa yang free tadi kan? Order sini ada yang free. Order sini yang kita langgan tadi adalah package free lah untuk setahun. Toyib Pay ada tak? Toyib Pay, Toyib Pay, semua payment gateway dia ada charge sendirilah. Tuan-tuan, kalau BizaPay pun dia charge RM1. Kalau kita tengok di sini kan, BizaPay service integration. Kalau Toyib Pay dia tak perlu tunggu hari Jumaat. Dia terus bayar. Terus bayar okay. Apa? The next day. Okey. Selamat. Order sini pun yang 4 kali sebulan tu pun selamat juga. Dua-dua selamat. Cuma nak tunggu tu lah. Kalau Toyib Pay ni, ini dapat order esok terus masuk dalam account. Tapi kena langgan package basic OS yang RM1 sehari tu. Ni basic OS. RM490 setahun. RM1 sehari, RM3 berbaloi. But HQ pun dah buat sale banyak lah dengan order sini ni. Dah memang balik modal. Ni kalau account HQ, saya tunjuk ni. Dah balik modal banyak. Okay, ada soalan lain tak? Kalau modal ciput. Okey lah guna Toyib Pay lah. Kalau kita tak ada sampai 490, kita ambil yang sebulan dulu kan. 3 bulan dulu kau. Dia kan ada banyak. Contoh lah, saya tunjuk. Dia kan ada banyak jenis. Kita pergi basic OS, kita tak mampu 490. Kita ambil 3 bulan tu. 40 ataupun sebulan tu. 3 bulan tu. Boleh. Okey. Okey. Soalan lain? Ada lagi soalan? Tuan Puan Nur Aisyah, ada soalan lagi? Tuan Saiful, Tuan Azali. Rasanya okey dah. Okey, alhamdulillah. Kalau ada apa-apa soalan lagi nanti boleh PM Syah ataupun PM Syah lah. InsyaAllah. Dia akan jawab. Boleh PM Syah, boleh.
Okay, terima kasih semua. Terima kasih semua. Selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih ya atas ilmunya. Sama-sama. Bye-bye. Right, thank you, Ray. Thank you, Ray. Okay, everybody. Apa? Eh? Hah? Benda yang dah? Stop lah lagu. Di sini, ya? Ya. Weh, aku stop recording, yo. Aha.